Vokalis kumpulan drama band Aepul Roza menyemang cahaya mata kedua selepas isterinya Liz Rosli selamat bersalin seorang bayi lelaki pada pagi Rabu. Menerusi perkongsian di laman IG, Aepul memaknai gambar bayi lelakinya yang dilahirkan di Hospital Islam Azhara Bangi Selangor. Alhamdulillah, isteri saya Liz dah selamat melahirkan anak kedua kami, seorang bayi lelaki pukul 8.30 pagi tadi. Assalamualaikum, welcome to the world, baby boy. Saya dah ada kawan untuk sama-sama main muzik rock. Dalam pada itu, Aepul turut meletakkan tanda pagar NSA memberikan bayangan nama yang akan diberikan buat putera hatinya itu. Terdahulu, Aepul mendirikan rumah tangga dengan Liz pada 27 Disember 2014 di Taman Melati, Kuala Lumpur. Pasangan ini dikurniakan seorang anak perempuan, Nur Safia Alisha, yang kini berusia 5 tahun.